Video kali ini saya nak tunjukkan macam mana cara untuk kita buat sous vide beef steak menggunakan Thermomix. Jom kita buat. Untuk pertama kali, anda boleh search mana-mana resepi sous vide dalam Cookidoo. Contohnya seperti ini. Kemudian, start cooking. Mula-mula sediakan daging untuk steak, mana-mana bahagian pun boleh ya. Kemudian, taburkan sedikit garam. Taburkan sedikit black pepper dan juga perasa-perapan yang lain. Saya guna apa yang ada dekat rumah je. Kemudian, sapu rata pada daging. Terbalikkan daging dan ulang step yang sama. Letakkan juga sedikit daun rosemary dan juga parsley. Masukkan daging ke dalam plastik vacuum ataupun ziplock bag yang tahan panas dan juga BPA free. Kemudian letakkan bawang putih yang diketuk. Terdapat dua cara untuk seal plastic bag. Yang pertama, sama ada menggunakan vacuum sealer atau water immersion method. Jika tiada alat vacuum sealer, anda boleh menggunakan kaedah ini. Masukkan plastik ke dalam bekas yang berisi air, kemudian tutup plastik dan biarkan sedikit ruang terbuka. Tekan sedikit supaya udara dalam plastik dapat keluar. Mudah kan? Jika anda tiada plate cover, letakkan simbolin basket. Kemudian, letakkan daging dalam simbolin basket. Tapi, saya cadangkan gunakan plate cover. Kemudian, letakkan daging. Dan masukkan air sehingga plastik tenggelam dan tidak melebihi maksimum level. Keluarkan daging dan ketepikan seketika. Masukkan perahan lemon atau ascorbic acid powder untuk mengelakkan blek dan mixing bottle oksida iaitu berkarat. Kemudian, panaskan air menggunakan sous vide mode selama 15 minit suhu 55 darjah. Dah siap! Masukkan plastik daging tadi. Pastikan guna penyepit untuk elakkan terkena air panas. Tutup dan masak daging sous vide selama 1 jam setengah hingga 2 jam pada suhu 55. Masa dan suhu bergantung kepada tekstur daging yang anda inginkan. Macam saya, suka medium well dan juga well done. Dah siap! Angkat daging satu persatu menggunakan penyepit. Kemudian, keluarkan air dan daging dari plastik. Cairkan butter dalam kuali. Masak daging sehingga warna keperangan. Anda juga boleh masak asparagus dan juga sayur yang lain. Dah siap! Jangan lupa hidang bersama mashed potato dan juga sos black pepper. Elok je kan? Tuangkan sos black pepper tadi. Sedia untuk dihidangkan. Daging sangat lembut dan sedap. Selamat mencuba. Bye. Jangan lupa untuk tonton video ini juga ya. Semoga bermanfaat.